pinggang. Hari itu dapat lebih kurang dalam muda di kawasan Kota Raja di Shah Alam 30 orang cakap. Hei! Memberi kebajikan kepada para pelajar di UNISEL. Tidak. Nisan, tolong tenangkan Nisan. Minta duduk. Minta duduk. Kalau parlimen kita... Kita sendiri politik yang mengikuti peraturan daripada apa yang kami melaksanakan. Okey. Kalau maaf. Ambil yang ada, Uri. Tak ambil pula. Malam, tak pernah dibuat diorang. Atas malam. 2, 2. Sekarang sini. 2 pun tak ada nombor. Dah pecat. Dah kena pecat.